Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Negara ketika ini berada di dalam fasa pertama monsun timur laut. Pada lazimnya, keadaan cuaca tidak menentu dengan hujan atau hujan berpetir sekali skala leban dijangka berlaku terutama pada waktu malam hingga awal pagi. Luruan angin timur laut dan juga pembentukan sistem tekanan rendah mempengaruhi keadaan cuaca menyebabkan keadaan atmosfera tidak stabil dan lembam yang menggelakkan pembentukan awan-awan hujan yang aktif. Sehubungan itu, orang ramai disaran mengambil langkah-langkah awal dan sentiasa peka dengan amaran cuaca terkini yang dikeluarkan oleh Jabatan Kaji Cuaca berikutan kejadian cuaca aktif yang diramalkan berlaku sehingga 27 Disember. Hujan sekali-sekala lebat dan berpetir masih dijangka berlaku dengan kelajuan angin boleh meningkat sehingga 50 km sejam semasa atau dekat hujan lebat. Di perairan negara Ketani, keadaan laut juga masih dijangka berombak di paras sederhana ke bergelora iaitu di paras 1.0 meter hingga 3.0 meter. Berikutan kejadian cuaca aktif, kejadian pokok tumbang dan tanah susur boleh berlaku semasa hujan lebat dan keadaan berangin. Terdapat risiko tinggi berlakunya banjir terutamanya di kawasan kawasan rendah dan mudah banjir serta di kawasan berdekatan tebing sungai semasa hujan lebat dan kejadian air pasang. Keadaan laut yang bergelora adalah berbahaya kepada semua bot bersaiz kecil dan semua aktiviti rekreasi dan sukan laut. Orang ramai termasuk para pemandu jalan raya dan pelaut disarankan membuat perancangan yang bersesuaian untuk keselamatan semua. Kedutaan Diraja Thailand di negara Brunei Darussalam petang kemarin menganjurkan tayangan filem Thailand sempena Festival Brunei Film Bliss kali ke-6 yang dihoskan oleh Origin Artistic Management. Tayangan berlangsung di Mahakarya Institute of the Arts Asia. Hadir Puan Terutama Bosara Kancanalai, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Thailand ke negara Brunei Darussalam tayangan tersebut merupakan anjuran bersama dua syarikat penerbitan filem dari Thailand. Sebanyak dua buah filem ditayangkan petang kemarin. Nikmat kesihatan adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mesti kita syukuri dengan menjaga kesihatan tubuh badan serta mengamalkan cara hidup yang baik dan sehat tanda mensyukuri nikmat sihat yang dikurniakan Allah Subhanahu Wa Taala adalah dengan bertahmin memuji Allah dan juga menggunakan pakai nikmat itu dengan mempertingkatkan lagi amal ibadan dan lebih mendekatkan diri kepadanya. Perkara tersebut antara intipati yang terkandung dalam khutbah Jumaat kemarin bertajung Kesihatan nikmat ilahi yang tidak ternilai harganya. Semasa khutbah, khatib turut mengongsikan manusia yang memiliki nikmat sihat sering saja lalai dan mereka melaksanakan kewajiban yang diperintahkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Justru apabila diuji dengan sakit atau ditarik nikmat sihat itu, maka pada ketika itulah mereka baru teringat hendak melakukan amal ibadah dan memperbanyakkan amal kebajikan. Sebagai orang yang beriman yang percaya sesungguhnya terhadap kekuasaan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita tidak akan terlepas dari pelbagai ujian dan di antara ujian itu ialah diuji dengan suatu penyakit namun agama kita melarang umatnya berputus asa dan mengajar cara dan bimbingan ketika menghadapi sakit antaranya pertama sunat bagi orang yang sakit itu berubat ataupun mendapatkan rawatan sebagai salah satu usaha untuk sembuh Selain daripada bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dan redha akan ketentuannya. Kedua, memperbanyakkan ingatan terhadap kematian. Ketiga, bertaubat terhadap segala dosa yang pernah dilakukan. Keempat, makruh bagi orang yang sakit mengeluh kerana kesakitan yang dihadapinya. Kelima, hendaklah sentiasa bersangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai umat Islam Dalam menghadapi ujian sakit Ada beberapa perkara yang harus kita lakukan Antaranya ialah Dengan membaca dan mengamalkan ayat-ayat dari Al-Quran Salawat, zikir ataupun doa-doa tertentu Sebagai jalan ataupun usaha kita Untuk memohon kesembuhan dan keafiatan lebih 3 juta judul buku dikumpulkan dalam perkhidmatan e-buku Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka DBP. Perkhidmatan secara digital itu dilancarkan bertujuan memupuk budaya membaca dan menggalakkan pembelajaran sepanjang hayat secara tidak formal melalui pelbagai medium. Perkhidmatan e-buku ini berfungsi memperkembangkan lagi perkhidmatan DBP dengan menyerapkan kaedah teknologi digital kepada orang ramai. Penolong Pegawai Perpustakaan Tingkat 1 DBP mengusahakan perkhidmatan buku-buku digital atau e-buku, buku audio dan media digital ini memiliki lebih 65,000 rangkaian terdiri daripada perpustakaan dan sekolah di 84 buah negara. semua koleksi itu disediakan boleh dipinjam dengan boleh memuat turun buku berkenaan tanpa had dan ini membolehkan penggunaan lain turut meminjam buku berkenaan dalam satu masa. Dengan adanya koleksi kandungan digital ini, kami mengharap orang ramai khususnya ahli perpustakaan IBP akan mengambil peluang ini untuk lebih minat dan membudayakan lagi sikap suka membaca. Lah. Setiap ahli perpustakaan DBP yang berdaftar akan diberikan akses kepada perkhidmatan ini secara percuma. e-Buku menyediakan bahan-bahan bacaan yang sangat luas dan berlainan dari toko-toko atau kedai-kedai buku atau perpustakaan lain di negara ini. Melalui perkhidmatan ini, para pengguna boleh mengakses perkhidmatan e-Buku melalui aplikasi mudah alih Libby yang boleh dimuat turun melalui Google Play bagi pengguna Android dan Apple Store bagi pengguna iOS dengan memasukkan nombor keahlian dan kata kunci yang diberikan oleh pihak perpustakaan DBP. Maklumat lanjut mengenai penggunaan e-buku hubungi talian wasam 82668880 atau layari Facebook Perpustakaan DBP Pusan atau akaun Instagram Perpustakaan DBP BSB. Sejak bulan Januari hingga November tahun ini, seramai 400 orang telah memeluk agama Islam di negara Brunei Darussalam dengan 155 orang daripadanya adalah dari daerah Tutong. Jumlah itu bertambah dengan pengislaman seorang lelaki berbangsa Iban yang telah memilih agama Islam sebagai pegangan hidup. Majlis pengislaman berlangsung petang kemarin di rancangan Perumahan Negara Bukit Beruang, daerah Tutong. Dengan lafaz dua kelima syahadah, Andreas Cristino, anak gawing berumur 17 tahun, kini dikenali dengan nama Islamnya Muhammad Adam Rizki bin Abdul Rahim. Hadir Aung Muhammad Sofian bin Haji Basri, pemangku pegawai daerah Tutong. Pengislaman dibuat di hadapan pegawai dari bahagian pengembangan dakwah, unit dakwah daerah Tutong, pusat dakwah Islamia. Pertandingan Seni Khan Peringkat ASEAN 1444 Hijrah 2022 Masihi yang dikendalikan oleh Pusat Pengajian Kesenian dan Kaligrafi Islam Yayasan Sultan Haji Hassanal Bolkiah antaranya untuk mengenalpasti dan mengetengahkan individu-individu tempatan yang mempunyai bakat dalam penulisan khan dan seterusnya melahirkan belia-belia Islam negara Brunei Darussalam yang dapat menguasai ilmu seni Islam. Pertandingan yang diadakan sempena ulang tahun penubuhan Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah ke-30 itu berkonsepkan karya Siam dan dibukakan kepada orang ramai bermula 15 Ogos hingga 28 Oktober Oktober lalu. Media yang dibenarkan untuk digunakan pada pertandingan tersebut adalah warak mukahar dan warna bebas. Manakala ayat yang ditetapkan adalah dari surah Al-Isra mengikut tiga jeniskan hakim pertandingan mengosikan kriteria-kriteria yang diambil kira. Kita akan melihat yang pertama sekali kaedah itu mestilah mengikutkan dakwah yang nasah ayat apa dan bila kita melihat setiap ayat itu maknanya kaedah termasuklah yang pertama bentuk-bentuk huruf itu tidak ada sampai percikkan dakwat terlebih pun tidak ada. Jadi kalau kotor itu kurang Jadi untuk tujuan ini kita dapat lihat Setengah sepas itu, itu menghabiskan masa yang lebih lama Mentartis, memastikan Mengikis atau membersihkan Sampai menggunakan kanta Misalnya, pastikan tidak ada Jadi kalau kita lihat dekat-dekat macam perinting Maka itu karya yang terbaik Huda Purnawadi, pemenang pertandingan berasal dari Indonesia, pernah menyertai pertandingan seni Han di beberapa negara antaranya di Malaysia, Republik Turki, Iran, dan Republik Persekutuan Jerman. Untuk menyiapkan karya ini kurang lebih dua minggu, mulai dari awal sampai finish dan sampai hantar ke Brunei, insya Allah di sekitar dua minggu. Ini ada tiga, tiga, kategori hot, yang membulat ini namanya Sulus Jali, kalau untuk yang melingkar ke sini namanya Sulus Adi, kalau yang ini Nasah. Nah, Kita mula membacanya dari sini. Wanunazilu minal Qurani ma huwa syifau wa rahmatun lil mu'minina wala yazidudz zalimina illa khosaro. Nah lalu disambung di sini. Wa ida an amna bil sampai sini baru sambung sampai sini. Sementara Awang Muhammad Nazir bin Haji Osman peserta dari negara Brunei Darussalam sudah berkecimpung dalam senihan selama 10 tahun. Selepas tamat pengajian, beliau kini fokus dalam menghalusi lagi seni senihan. Terdapat tiga jenis tulisan yang saya apply, iaitu tulisan yang pertama ni adalah merupakan tulisan di uh, sulus, jali, sulus jali dan yang kedua adalah sulus adi dan yang ketiga adalah tulisan Khat Nasakh. dan susunan susunan ini uh, saya usahakan ataupun uh, menyusun maksudnya susunan-susunan tarkib dalam bahasa Arabnya tarkib karya ini saya saya usahakan diusahakan untuk mudah dibaca walaupun ia di dibuat satu bentuk bentuknya adalah bentuk kubah yang saya di sini namun ia mudah untuk dibaca karya-karya para pemenang akan dipamerkan di Pusat Pengajian Kesenian dan Kaligrafi Islam Yayasan Sultan Haji Hasnal Bolkiah Rumah Semaun Jalan Jerambak Maklumat lanjut, hubungi 2234014 atau ikut Instagram at heartcenter.bn. Kementerian Pendidikan melalui Jabatan Perkembangan Kurikulum JPK telah mengeluarkan senarai judul-judul buku teks dan buku kerja asas bagi sesi persekolahan tahun 2023 Termasuk buku teks asas baharu bagi mata pelajaran sejarah tahun 9 terbitan Jabatan Perkembangan Kurikulum dan Star Publishing Limited Company pada tahun lalu. Buku teks asas baharu bagi mata pelajaran sejarah tahun 9 iaitu Buku Teks History of Brunei Darussalam 1800 to 1984 Year 9 menggantikan Buku Teks Lama History of Brunei Darussalam 1800 to 1967 edisi ulangan terbitan Marshall Cavendish pada tahun 2014. Buku-buku berkenaan boleh diperoleh di syarikat Al-Tahira Books and Stationery Sendirian Berhan, Bismi, Terprise, Cawangan Daerah Brunei dan Muara, Daerah Tutung dan Daerah Blain, Buku International, Hikmah Sendirian Berhan, Hassan Brothers Sendirian Berhan, Mubarak Book Emporium, New Signatures Sendirian Berhan, Cawangan Daerah Blain, Pustaka Remaja Cawangan Daerah Brunei dan Muara, Daerah Tutung, dan daerah lain Sami Mas Senaran Berhad Cawangan Daerah Brunei dan Muara dan Daerah Tutong dan Syarikat Teras Maju Bookstores Senaran Berhan Cawangan Daerah Belait. Maklum, lanjut hubungi talian 238 4333 atau 238 4061 atau 238 4067 sambungan 314 atau email upn.cdd.moe.edu.bn Kementerian Hal Ehwal Ugama melalui Bahagian Pemeriksaan Jabatan Pengajian Islam selaku urus setia Lembaga Pemeriksaan Pelajaran Ugama Brunei telah mengeluarkan keputusan peperiksaan sijil pelajaran ugama Brunei SPUB bagi tahun 1443 Hijrah 2022 Masihi. Keputusan adalah bagi calon-calon tahun 10 11 di sekolah-sekolah menengah Aram dan Institut Tafsir Al-Quran Sultan Haji Hasanal Bolkiah. Daripada 936 calon yang menduduki peperiksaan sijil pelajaran ugama Brunei, 515 calon atau 55.02% berjaya memperoleh sekurang-kurangnya pangkat jayen iaitu kepujian dalam semua mata pelajaran, meningkat sebanyak 1.24% berbanding pencapaian tahun 2021. 784 calon atau 83.76% memperoleh sekurang-kurangnya empat pangkat jain iaitu kepujian meningkat 1.08% daripada tahun lalu. Sementara itu, 791 calon atau 84.51% memperoleh sekurang-kurangnya tiga pangkat jain iaitu kepujian dalam mata-mata pelajaran yang diduduki, manakala 152 calon atau 16.24% memperoleh agregat 6 hingga 8%. Slim keputusan bagi peperiksaan tersebut boleh didapati di sekolah masing-masing atau di pejabat bahagian peperiksaan Jabatan Pengajian Islam bagi calon persendirian. Sementara itu, calon-calon yang lulus dalam peperiksaan tersebut dan berminat untuk meneruskan pengajian ke peringkat prayu di Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasnal Bolkia boleh mengambil borang pendaftaran kemasukan mulai hari Selasa 27 Disember 2022 pukul 8.30 pagi. Tarikh akhir bagi mengembalikan semula borang ialah pada hari Selasa 3 Januari 2023. Status harian normal baharu COVID-19. Satu kes berada dalam kategori lima iaitu memerlukan rawatan di unit rawatan intensif ICU manakala satu kes berada dalam kategori 4 iaitu memerlukan bantuan oksigen dan di bawah pemantauan rapi. Kementerian Kesihatan memaklumkan 298 kes dilaporkan sembuh kemarin. Jumlah keseluruhan pemberian dua dos vaksin COVID-19 bagi kanak-kanak berumur 5 hingga 11 tahun 87.2% bagi remaja berumur 12 hingga 17 tahun yang mendapat tiga dos vaksin 62.4% dan liputan bagi rakyat dan penduduk negara ini yang mendapatkan tiga dos vaksin 79%. Skuad Kebangsaan Negara Brunei Darussalam meneruskan lagi saingan AFF Mitsubishi Electric Cup MX 2022 malam tadi dalam aksi berlangsung di stadium Rizal Memorial, skuad negara tewas 1-5 kepada pasukan Tuan Roma Filipina. Pada separuh masa pertama, Kenshiro Daniels membuka jaringan buat Filipina pada minit ke-7 sebelum Sandro Reyes menggandakan gol kedua lima minit kemudian. Bersambung babak kedua perlawanan, gol ketiga Filipina dijaringkan oleh Yases Meliza pada minit ke-50. Selang seminit perlawanan, Sebastian Rasmussen menambah lagi gol buat pasukannya. Gol tunggal skuad negara dijaringkan oleh Razmi Ramli pada minit ke-70 perlawanan yang dibantu oleh Hakimi Sain dengan sepakan sudut menjadikan Brunei 1-4 Filipina. Bagaimanapun, Sebastian Rasmussen berhasil menjaringkan satu lagi gol untuk memuktamadkan keputusan Brunei Darussalam 1-5 Filipina. Satu perlawanan juga diadakan kemarin menyaksikan pertemuan antara Indonesia dan Kemboja. Dalam perlawanan yang berlangsung di Stadium Gelora Bung Karno itu, pasukan Tuan Roma Indonesia mengalahkan Kemboja dengan jaringan 2-1. Pada babak pertama perlawanan, Indonesia menjaringkan gol pertama soal minit ke-7 menerusi Egi Maulana. Namun, Sarai Kriya berjaya menyamakan kedudukan buat Kemboja pada minit ke-15. Witan Sulaiman kemudiannya menjaringkan gol kedua buat Kemboja pada 10 minit sebelum separuh masa kedua. Skuad kendalian Shin Tae-yong mendominasi separuh masa kedua biarpun gagal menambah jaringan mereka. Namun kemenangan itu memastikan mereka menyertai Thailand dan Kemboja di kedudukan teratas dengan tiga mata. Saingan AFF Mitsubishi Electric Cup MX 2022 akan diteruskan lagi hari ini melibatkan dua perlawanan bagi kumpulan B. Di Stadium Jalan Besar Singapura dijadual bertemu Myanmar petang ini. Manakala malam nanti Malaysia akan berdepan Laos di Stadium Bukit Jalil.